Hai guys, hari ini kami akan ke Amverton Cove Waterpark. Waterpark ini terletak di Pulau Carey, Klang. Harga tiket adalah lebih kurang dalam lingkungan RM60 untuk dewasa dan RM40 untuk kanak-kanak. Oleh kerana waterpark ini agak baru, kemudahan semua nampak bersih. Taman Tema ini memang amat sesuai untuk aktiviti keluarga. Kiddie Pool sesuai untuk anak-anak. Pelampung perlu disewa untuk permainan tertentu. Rimba River cruise dengan pelampung. Spashers Pool untuk mereka yang inginkan keterujaan. Riverine Splash